Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, saya akan menerangkan aa, pendahuluan dan pengenalan tentang persetubuhan di luar tabii ini. Okey. Pendahuluan dia Islam sebagai satu cara hidup yang syumul iaitu menyeluruh aa, memberikan garis panduan yang jelas da da jelas dalam setiap aspek kehidupan manusia Aa, termasuk hubungan seksual antara suami dan isteri. Okay, hubungan suami isteri ni dia bukan sekadar pemuasan nafsu, tapi dia juga merupakan satu bentuk ibadat. Aa, yang membawa ganjaran apa, apabila dilakukan mengikut batas syariatlah. Okay, namun begitu aa, terdapat perbuatan yang menyalahi fitrah dan melanggar ketetapan syarak. Antaranya ialah persetubuhan di luar tabii. Yang merujuk kepada hubungan seksual yang dilakukan dengan cara yang tidak dibenarkan oleh syariat. Okey, perbuatan ini menjadi um, isu penting dalam pembincangan uh, FIT kerana ia melibatkan maruah, hak pasangan dan kesucian institusi perkahwinan. Just through uh, memahami konsep dan hukum berkaitan persetubuhan di luar tabi'i dari perspektif uh, fik yang adalah penting bagi memastikan umat Islam tidak terjerumus ke dalam perbuatan yang haram atau makro serta untuk memastikan hubungan perkawinan tu berlangsung dalam suasana yang diberkati dan harmoni. Okey. Seterusnya uh, adalah definisi persetubuhan di luar tabii dari perspektif fik. Dalam konsep fik Uh, persetubuhan di luar tabi'i ini merujuk pada hubungan seksual yang dilakukan dengan cara yang tidak biasa menurut fitrah uh, kejadian manusia uh, Khususnya apabila suami uh, menyetubuhi isteri melalui, melalui dubur uh, iaitu liwat uh, dan bukan melalui faraj yang merupakan uh, jalan tabi'i untuk uh, untuk hubungan kelamin. Istilah ini sering disebut oleh para fukaha aa, sebagai Al-Wad'un Fi Al-Dubr iaitu persetubuhan melalui dubur. Lagi set seterusnya, Al-Jam'i al Fi Khairi Ma'ati ma Tabi'i. Persetubuhan bukan pada tempat yang diciptakan secara tabi'i untuk tujuan ini menurut jumhur ulama iaitu majoriti ulama aa, perbuatan ini adalah haram dan dikira sebagai maksiat meskipun ada dilakukan antara suami dan isteri yang sah hal ini berdasarkan larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tegas dan beberapa hadis antaranya ialah terkutuk orang yang menyetubuhi isterinya di duburnya Hadis riwayat Abu Dawud, Ahmad dan al tamizi Sebahagian kecil ulama dari mazhab Hanafi membenarkannya dengan syarat mendapat keizinan isteri. Namun pendapat ini dianggap lemah dan tidak selari dengan majoriti pandangan mazhab yang menegaskan haramnya perbuatan tersebut. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farid Kemal bin Muhammad Rafi Nombor ID D231156600 Seterusnya saya akan sambung dengan dalil-dalil tentang hey, jenayah ini Jadi dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-80 hingga ke-81 yang bermaksud Dan kami juga telah memutuskan Lut ketika dia berkata kepada kaumnya Mengapa kamu mengejarkan perbuatan keji itu Yang belum pernah dikejarkan oleh seorang pun di dunia ini sebelummu Sesungguhnya kamu mendatangi lelaki untuk melepaskan nafsu mu kepada mereka Bukan kepada wanita, sungguh kamu kaum yang melampaui batas Perbuatan kaum mulut ini iaitu homoseksual Dikutuk sebagai fahsyah Fahisyah, fahisyah Iaitu kemungkaran yang melampau Kerana ia merupakan persetubuhan di luar tabi'i manusia Seterusnya ada disebutkan juga di dalam hadis tentang jenayah ini Iaitu barang siapa yang kamu dapati melakukan perbuatan kaum Lut Maka bunuhlah yang melakukan dan yang dilakukan padanya Hadis Yoyat Abu Daud dan Tirmizi. Seterusnya adalah pandangan empat mazhab tentang jenayah ni Pandangan yang pertama adalah mazhab Hanafi Jadi liwat ni dia tidak dianggap sebagai zina Sebab zina ni, sebab zina ni hanya berlaku pada lelaki dan perempuan jadi dia tidak ada hukuman hudud tetapi akan dihukum dengan hukuman ta'zir. Ta Bahkan boleh dijatuhkan hukuman bunuh jika perlu untuk mencegah kemungkaran umum. Seterusnya jika pelaku itu bersetubuh dengan seekor binatang dia tidak akan dikenakan hukuman hudud tetapi akan dikenakan hukuman ta'zir ta juga. Akan tetapi haiwan tu perlu dibunuh jika halal dimakan untuk mengelakkan menjijikkan masyarakat dan zakar pelaku itu harus dibasuh. Seterusnya adalah pandangan mazhab Maliki. Jadi liwat ni merupakan dosa besar bahkan lebih besar daripada zina. Pelaku dihukum perlu dihukum bunuh tidak kira muhsan ataupun tidak. Jadi hukuman bentuk hukuman yang akan dikenakan pada pelaku adalah dibakar hidup-hidup, dijatuhkan dari tempat tinggi dan direjam dengan batu. Ini berdasarkan amalan khalifah seperti Sayyidina Ali dan juga Umar radhiyallahu anhu. Akan tetapi ini bukanlah salah satu satu-satunya, bukan satu-satunya cara untuk dihukum. Mazhab Maliki dan juga Hambali tidak mewajibkan cara hukuman itu tetapi memberikan beberapa solusi kepada pemerintah. Contohnya rejam. Lepas tu dibunuh dengan pedang, lepas tu dilempar dari tempat tinggi lepas tu dibakar. Seterusnya akan tetapi para-para ulama kontemporari ini banyak cenderung um, kepada rejam. Atau hukuman mati biasa Bukan dibakar Sebab um, Dibakar ni ada hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Yang berbunyi Tidak boleh menyeksi dengan api Kecuali Allah subhanahu wa ta'ala Hadis Ruhi Abu Dawud Dan jika pelaku tu bersetubuh Dengan haiwan Dia tidak akan dikenakan hukuman hudud Tetapi dikenakan Tetapi dihukum dengan hukuman Ta'zir berat haiwan itu perlu dibunuh untuk menjaga kebersihan umum dan juga masyarakat. Seterusnya adalah pandang, pandangan pandangan uh, mazhab Syafi'i. Jadi liwat itu ialah perbuatan di luar tabii manusia, maka hukuman dia sama seperti zina. Jika Mohsan, iaitu sudah berkahwin, maka dia akan direjam sampai mati. Tapi jika dia belum belum atau bukan mahsan dia disebut satu sekali dan akan dibuang daerah selama satu tahun jika pelaku tu dilakukan dengan kerelaan maka dia tetap akan dikena hukuman hudud jika liwat berlaku melalui paksaan iaitu rogol hudud boleh dikenakan jika ada empat orang saksi yang empat orang saksi yang lelaki yang adil ataupun pengakuan daripada pelaku tersebut. Seterusnya, jika pelaku itu bersetubuh dengan binatang, dia tidak akan dikenakan hukuman hudud. Tetapi dikenakan ta'zir, serta binatang itu akan dibunuh jika halal dimakan. Seterusnya, yang terakhir adalah pandangan masalah badi. Jika pelaku itu disabitkan dengan jenayah liwat, maka dia akan dihukumkan bunuh tanpa kira mohsan atau tidak seperti hadis Nabi SAW yang, Wasallam di, yang dijadikan sebagai dalil iaitu bunuhlah yang melakukan dan yang dilakukan kepadanya jadi bentuk hukuman yang akan dikenakan adalah rejam seterusnya dilempar dari tempat tinggi ataupun dibakar ataupun dikenakan ta'azir jadi jika pelaku itu bersetubuh dengan binatang dia tidak akan dikenakan hukuman hudud tapi dikenakan ta'azir berat dan haiwan itu perlu dibunuh jika halal dimakan. Kalau tidak halal dimakan akan dibuang jauh. Akan tetapi jika binatang itu halal dimakan seperti lembu dan juga kambing, menurut jumhur ulama seperti empat mazhab besar ni, binatang itu mesti dibunuh atau disembelih. Tujuannya aa, untuk menutup aib dan menjauhkan jijik daripada masyarakat tidak boleh dimakan dagingnya walaupun selepas disembelih kerana dianggap najis dan juga menjijikkan seperti mana yang disebutkan dalam kitab Al-Mughni daripada Ibnu Qudamah iaitu jika seorang menyentuh kambing maka kambing itu dibunuh kerana telah dinajiskan dan tidak boleh dimakan jadi jika binatang tu haram dimakan seperti kucing dan juga anjing tetap dibunuh juga tapi tidak disembelih secara sembelihan secara sebab memang tak boleh um, dimakan kalau tak disembelih um, perlu dibuang jauh So nak elak nak elak daripada menjijikkan masyarakat seterusnya akan tetapi tiada dalil yang patih dalam Quran dan juga hadis yang menyatakan binatang itu Mesti dibunuh atau disebelih Tetapi Ini adalah keputusan ijtihad para ulama Demi menjaga maruah Kebersihan dan juga fitrah manusia Itu sahaja dari saya Assalamualaikum uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Nama saya adalah Abdullah bin Rosli bin Rosli uh, Nombor metrik D2311 5663 Uh, hari ini saya ingin membincangkan tentang syarat sabit kesalahan kaedah pembuktian dan jenis hukuman dalam undang-undang Islam. Okey, nah dari segi untuk pengenalannya, undang-undang Islam syariah menggariskan sistem perundangan yang berkomprehensif merangkumi sabit kesalahan, kaedah pembuktian dan jenis hukuman berdasarkan al-Quran, hadis dan ijma' ulama. Hukuman terbahagi kepada tiga kategori iaitu hudud, kisas dan takzir masing-masing mempunyai syarat dan mekanisme itu sendiri. Uh, untuk syarat-syarat syarat-syarat uh, untuk mensabitkan kesalahan dalam undang-undang Islam. Bagi mensabitkan satu kesalahan, uh, beberapa syarat asas mesti dipenuhi mengikut prinsip undang-undang Islam. Uh, yang pertama kesalahan tertakrif dengan jelas. Kesalahan tersebut mestilah termasuk dalam kategori jenayah yang telah ditetapkan secara spesifik oleh syariah. Seperti mencuri, berzina, khazaf atau uh, jenayah hudud, kisos dan lain-lain. Uh, Pelak yang kedua, pelaku memenuhi syarat tanggungjawab hukum uh, iaitu pelaku mestilah balik dan berakal. Oleh itu, kanak-kanak uh, tetapi ada pengecuali, pengecualian untuk kanak-kanak orang gila atau mereka yang tidak siuman. Mereka tidak dikenakan hukuman penuh. Uh, yang ketiga kewujudan niat kesalahan tersebut mesti dilakukan dengan sengaja oleh pelaku bukan akibat pasaan atau kesilapan yang tidak disengajakan ya uh, yang keempat uh, tiada kuruk, tiada keraguan syubhah uh, kesalahan mesti dibuktikan tanpa sebarang keraguan yang munasabah yang boleh menjejaskan kepastian hukum uh, untuk kaedah pembuktian Pembuktian dalam undang-undang Islam bergantung pada jenis kesalahan. Yang pertama, hukum hudud Ia, iaitu pelaku berikrar dilakukan secara sukarela dan diulang dua kali. Yang kedua, saksi. Memerlukan empat orang saksi lelaki yang adil untuk kesalahan zina. Ia, yang ketiga, bukti saintifik seperti DNA boleh dipertimbangkan sebagai sokongan untuk melakukan hukuman hudud. Hukuman hudud. Uh, yang kedua iaitu hukuman kisos Pengakuan atau dua saksi lelaki yang adil uh, keterangan Serta keterangan, keterangan pakar Contoh laporan bagi uh, per perubatan Kes pembunuhan Yang ketiga hukuman takzir Le Hukuman yang lebih fleksibel Boleh menggunakan saksi uh, pengakuan atau bukti lain Seperti dokumen atau rakaman uh, Antaranya inilah jenis-jenis hukuman hukuman hudud ditetapkan oleh Allah tidak boleh diubah contohnya uh, zina serat, uh, berzina 100 kali sebatan bagi yang belum berkahwin uh, bagi yang sudah berkahwin akan direjam sampai mati yang kedua uh, hukuman untuk bagi orang yang mencuri mereka uh, mereka akan dipotong tangan dengan syarat-syarat tertentu untuk hukuman qazaf Uh, mereka akan dikenakan hukuman sebatan sebanyak 80 kali. Yang kedua, hukuman kisos. Balasan setimpal untuk jenayah terhadap nyawa atau anggota badan. Uh, contohnya uh, pelaku tu bunuh dengan sen sengaja, maka beliau boleh dikenakan hukuman kisos. Uh, ya, hukuman boleh dikenakan hukuman kisos uh, yang dilakukan oleh oleh keluarga. Uh, keluarga yang Keluarga si mati uh, uh, Hukuman kisah juga Boleh dilakukan dengan kecederaan uh, Atau ganti rugi uh, Yang ketiga Hukuman takzir Ditentukan oleh hakim berdasarkan kesalahan Yang tidak termasuk udut atau kisah Contoh Penipuan rasuah denda penipuan atau rasuah denda penjara atau sebatan boleh dikenakan kalau contohnya kesalahan kecil seperti bergaduh mereka boleh dikenakan hukuman teguran masyarakat servis atau dikurung untuk beberapa masa yang tertentu kesimpulannya undang-undang Islam menekankan keadilan ketelitian pembuktian dan kesesuaian hukuman hudud dan kisas mempunyai syarat ketat untuk mengelakkan kesilapan manakala hukuman takzir memberi ruang kepada hakim untuk menilai berdasarkan konteks pemahaman mendalam tentang syarat dan kaedah ini penting bagi memastikan perlaksanaan hukum yang adil dan berperi kemanusiaan uh, sekian daripada saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nama saya Ahmad Muad bin Ahmad Rusdi nombor matrik saya di 23115761 Hari ini saya akan uh, berterangkan tentang aplikasi dan cabaran pelaksanaan dalam undang-undang moden. Sistem perundangan moden berdepan dengan cabaran besar untuk memastikan keadilan sejagat dapat dicapai tanpa menjejaskan prinsip-prinsip tradisional dan budaya tempatan. Undang-undang moden bukan sahaja melibatkan pelaksanaan peraturan dan akta yang digubal oleh badan legislatif malah turut merangkumi unsur adaptasi teknologi kehendak masyarakat serta piawaian antarabangsa. Aplikasi undang-undang moden. Yang pertama, penerapan prinsip undang-undang tradisional dan agama. Dalam sistem perundangan moden, terdapat usaha untuk menggabungkan prinsip undang-undang syariah dan adat ke dalam struktur perundangan negara. Di Malaysia misalnya, Mahkamah Syariah ditubuhkan untuk mengendalikan kes-kes berkaitan perkahwinan, perceraian, warisan dan kesalahan jenayah syariah di bawah bidang kuasa negeri. Yang kedua, pengharmonian undang-undang. Perlembagaan persekutuan antara uh, dialog antara institusi perundangan dan agama turut terdapat usaha berterusan oleh badan perundangan dan kehakiman untuk mengharmonikan undang-undang syariah dan sivil agar tidak bercanggah dengan kegiatan untuk mengelakkan konflik perundangan. Yang yang ketiga ialah pematuhan kepada piwaian hak asasi manusia. Negara-negara moden termasuk Malaysia turut menyesuaikan undang-undang mereka dengan piawaian hak asasi antarabangsa Undang-undang berkaitan perlindungan wanita, kanak-kanak dan minoriti sentiasa dikaji semula agar tidak bertentangan dengan prinsip hak asasi manusia Seterusnya ialah cabaran pelaksanaan undang-undang moden. Percanggahan antara undang-undang syariah dan perlembagaan Antara cabaran terbesar ialah apabila terdapat percanggahan antara peruntukan undang-undang syariah dengan hak yang dijamin oleh perlembagaan khususnya dalam isu-isu seperti murtad, hak penjagaan anak, anak dan pelaksanaan hukuman hudud. Sebenarnya kekurangan kepakaran dan kefahaman merentas sistem. Ramai pengamal undang-undang kurang mahir dalam kedua-dua sistem sivil dan syariah. Kekurangan ini menyukarkan proses pengadilan yang menyeluruh dan adil terutamanya dalam kes yang melibatkan kedua-dua bidang kuasa. Yang ketiga, ketidakkonsistenan pengawal kuasa. Pengawal undang-undang syariah berbeza antara negeri-negeri menyebabkan wujud ketidakseragaman dalam keputusan dan tindakan. Ini menimbulkan kekeliruan dan rasa ketidakadilan dalam kalangan masyarakat. Cadangan pelaksanaan undang-undang moden Pelaksanaan undang-undang moden adalah satu usaha berterusan yang memerlukan keseimbangan antara prinsip tradisional dan keperluan semasa. Pengharmonian antara sistem sivil dan syariah harus dipertingkatkan melalui latihan kepakaran uh, sistem dan usaha perundangan yang inklusif. Kesimpulannya, undang-undang moden tidak wajar dilihat sebagai pengganti kepada undang-undang tradisional tetapi Se sebagai pelengkap kepada sistem perundangan sedia ada dengan pendekatan holistik dan kesediaan semua pihak untuk berkompromi pelaksanaan undang-undang moden boleh diperkukuhkan tanpa mengubahkan nilai dan identiti se sesebuah negara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hanan Birusni, nombor matrik d Uh, seterusnya kita pergi ke cadangan penyelesaian menurut fik semasa dalam topik persetubuhan di luar tabi'i. Uh, yang pertama pendekatan makwasi syariah maksudnya uh, ma masyarakat perlulah mendekatkan uh, dengan makwasi syariah untuk perlindungan akal, maruah dan fitrah manusia. Dan seterusnya hukuman takzir ni Uh, wajar dijadikan dasar bersifat tegas dan mendidik. Uh, sebab takzir ni bersifat uh, tegas dan mendidik. Sebab itulah dia kita perlu menjadikan ia dasar. Seterusnya pengubalan undang-undang jenayah syariah moden. Uh, masukkan kesalahan ini dalam kod jenayah syariah dengan klasifikasi khas. Uh, hmm, maksudnya undang-undang uh, ni perlu menjadikan uh, akta juga dalam satu dalam jenayah syariah supaya mereka men, uh, menerima hukuman dan mempelajari daripada hukuman itu. seterusnya hukuman boleh merangkumi penjara, sebat dan rawatan psikoterapi wajib. seterusnya pemulihan uh, dan pendidikan moral. iaitu wujudkan modul khas pemulihan untuk pesalah seksual menyimpang. Agar, agar mereka Tahu yang mereka salah dan uh, Mempelajari daripada Mempelajari daripada Apa yang mereka telah buat uh, Seterusnya Kaunseling agama dan psikologi uh, Perlu bantu kembali Ke fitrah uh, Maksudnya mengenal balik Diri mereka Supaya mereka Tahu yang mereka buat itu salah Dan perlu Belajar daripadanya ataupun diterima hukuman. Uh, seterusnya, penjagaan melalui pendidikan awal. Uh, contohnya, pendidikan seksual Islam ni, pendidikan seksual Islam dalam selibus, perlu ada dalam selibus sekolah. Agar uh, orang yang dari, bila kita mendidik daripada kecil, orang tahu yang bila waktu orang besar nanti, bahawa perkara itu adalah salah. Dan seterusnya, kem melakukan kempen awam aa, iaitu untuk hormati haiwan, jaga akhlak dan lawan nafsu songsang. Kesimpulannya, daripada aa, persubuhan di luar tabi ini adalah Persetubuhan dengan haiwan adalah perbuatan jijik dan terkutuk Dan disepakati keempat-empat mazhab sebagai dosa besar yang kedua, bukan dikenakan hudud sahaja tapi dikenakan hukum takzir yang boleh jadi sangat berat berdasarkan keburukan perbuatan. Yang ketiga, semasa menyokong pemulihan, pencegahan dan pengubalan undang-undang tegas berasaskan makasih syariah. Dan yang terakhir sekali, Islam bukan sekadar menghukum tetapi membetulkan akhlak dan membina masyarakat waras dan bermaruah. Okey itu sahaja daripada saya.